Juran saya, Datuk Yang Di-Pertua, sebagai langkah proaktif dalam penguatkuasaan undang-undang mengenai bahaya ancaman cyber, Kementerian Komunikasi dan Digital melalui Jabatan Perlindungan Data Peribadi JPDP sedang meneliti dan membuat pindaan terhadap beberapa aspek berkaitan perlindungan data peribadi di bawah Akta Perlindungan Data Peribadi Akta 709. Tujuan pindaan ini adalah untuk memastikan Akta 709 sejajar dengan perkembangan teknologi digital semasa serta perundangan perlindungan data peribadi di peringkat global. Antara pindaan Akta 709 yang dicadangkan bagi menggawal ancaman cyber termasuk mewajibkan pengguna data untuk melantik pegawai perlindungan data, melaporkan insiden kebocoran data kepada pesuruhjaya perlindungan data peribadi dan meningkatkan kadar denda yang lebih tinggi kepada pengguna data dan pemproses data. Selain itu, cadangan perluasan pemakaian tanggungjawab secara langsung akan juga dikenakan kepada proses pemproses data jika berlaku sebarang ketirisan data. Dalam masa sama, JPDP sedang dalam perancangan membangunkan garis panduan AI kecerdasan buatan bagi mengawal serta meminimumkan kadar capaian atau gunaan AI berkaitan data peribadi. Dalam memupuk kesedaran masyarakat dalam mengenai ancaman cyber, JPDP, Cyber Security Malaysia dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia giat melaksanakan pelbagai program dan inisiatif bertujuan untuk meningkatkan kesedaran awam serta meningkatkan pembangunan kapasiti dan latihan kepakaran keselamatan cyber. Selain itu, kerjasama strategik turut dijalinkan bersama agensi penguatkuasaan berkaitan keselamatan cyber negara seperti PDRM, Suruhanjaya Security dan Jabatan Immigration Malaysia termasuk sebagai saksi pakar di bawah Seksyen 399 Kanun Prosedur Jenayah bagi tujuan penguatkuasaan dan pembangunan keupayaan agensi penguatkuasaan terlibat. Menerusi kerjasama ini, Cyber Security Malaysia akan mengukuhkan kawalselia keselamatan cyber menerusi pembangunan penggunaan teknologi AI dengan pelbagai sumber data keselamatan untuk mengesan, mencegah dan bertindak balas terhadap ancaman cyber dengan lebih efektif. Pada masa ini, Agensi Keselamatan Cyber Negara, Majlis Keselamatan Negara, NAKSA di bawah MKM, sedang dalam proses pengubalan ruang undang-undang keselamatan cyber yang akan menguatkuasakan jenayah cyber selari dengan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 ataupun Kanun Kesalahan Jenayah. Sekian jawapan saya. Terima kasih, Datuk Speaker. Baik, terima kasih, Menteri. Soalan tambahan yang berhormat Bandar Tun Razak. Terima kasih, Yang Di-Pertua. Terima kasih jiran saya yang memberikan jawapan. Walaupun ada banyak-banyak langkah gitu, kita lihat bahawa scammer ni berleluasa sangat sampai ke Amerika Selatan. Rakyat Malaysia menjadi mangsa. Jadi bagaimana saya nak lihat bahawa mereka yang selalunya vulnerable dengan izin, mereka diberikan lebih kesedaran dan juga bagaimana kita nak buatkan langkah-langkah supaya dengan PDRM, saya diberi tahu bahawa MCMC tidak mempunyai kuasa untuk mendakwa. Jadi apakah dengan PDRM itu mengetatkan lagi menjadi satu contoh supaya mereka tidak buat lagi scammer ini. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat. Saya sangat-sangat setuju dengan kenyataan Yang Berhormat tadi. Sebenarnya saya rasa kempen kesedaran adalah satu ongoing effort dan kita perlukan melibat semua agensi dan juga pihak swasta. Kita perlu adopt satu approach, whole of nation punya approach untuk memastikan bahawa semua pihak memainkan peranan mereka. Dan oleh sebab itu, bagi KKD, kami selalu bekerjasama dengan Bank Negara, dengan PDRM, dengan MFCC, NSRC dan juga sektor swasta seperti syarikat-syarikat telco untuk memastikan bahawa kempen kesedaran kami bolehlah diperluaskan ke semua lapisan masyarakat. Pada masa yang sama, memang SKMM ataupun punca kuasa bagi SKMM adalah terhad. Siasatan untuklah kes-kes penipuan ataupun scam
kuasa jasatan adalah di bawah PDRM. Tetapi SKMM memainkan satu peranan yang sangat penting, iaitu kita boleh ambil tindakan apabila kita dapat informasi pengesahan daripada PDRM supaya kita boleh padamkan ataupun turunkan website ataupun posting kandungan yang berunsur penipuan. Untuklah tahun ini sahaja, Datuk Yang di-Pertua, sejaklah 1 hari bulan Januari hinggalah 30 hari bulan September tahun ini, 1,471 laman sesan wang yang berkaitan penipuan dan skam telahlah atau untuklah memancingkan maklumat phishing telah dah disekat olehlah SKMM. Pada masa yang sama, kita mempunyai 2,871 FB posting, 254 WhatsApp dan jugalah 13 posting Instagram, 11 Telegram dan 1 TikTok punya posting. Keseluruhannya adalah 3,150 posting di social media juga telahlah SKMM untuk padam ataupun turunkan. Itu adalah kerjasama yang akanlah dibagi olehlah SKMM kepada PDRM. Dan SKMM akan teruslah bekerja secara rapat dengan PDRM untuk memastikan bahawa kita bolehlah memberilah bantuan segera kepada mangsa-mangsa penipuan ataupun scam. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Langkawi. Terima kasih, Datuk Seri Yang Pertua. Kalau saya sebelah kan kiri menteri, saya selesai dah soalan saya ni. Datuk Yang di-Pertua, saya percaya peringkat awam dan swasta pula juga perlu diberi kerjasama dalam menyelesaikan masalah ini. Soalan saya, berapa kali kekerapan tahunan kerajaan bekerjasama dengan pihak pemain industri swasta untuk berkongsi perisikan, ancaman dan menjalankan latihan keselamatan cyber bersama untuk membangunkan penyelesaian yang inovatif? Dan juga saya ingin bertanya, apakah perkembangan status cadangan pindaan Akta Perlindungan Data Peribadi seperti mana yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri tadi, serta pemerkasaan yang disembang selama ini berhubung dengan fungsi Jabatan Perlindungan Peribadi, JPDP, bagi meminimumkan kebocoran data peribadi dan transaksi komersial yang semakin kerap berlaku? Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, Datuk Speaker. Silakan, Menteri. Terima kasih, Yang Berhormat Langkawi. Untuklah bahagian kedua soalan Yang Berhormat Langkawi. Kami telah, JPDP telah buat sesi engagement denganlah pemegang taruh sebanyaklah 18 kali dan kami dalam peringkat terakhir untuk sediakan NJM. Selepas kita dapatlah kelulusan daripada Jemaah Menteri dan jugalah kelulusan daripada AGC, kami akan bentanglah ruang undang-undang untuk meminda atau perlindungan peribadi dalam Dewan Rakyat ini. Kalau sidang parlimen ini tidak sempat, kami harap bahawa untuklah sidang pertama pada tahun depan, KKD bolehlah bentangkan bahawa ruang undang-undang untuk meminda Akta 709 ini ke Dewan Rakyat, ke Dewan Yang Mulia ini. Kekerapan KKD denganlah pelbagai agensi di bawah KKD, kekerapan kita untuk bekerjasama dengan pihak swasta. Saya akan cakap bahawa selalu, kami memang selalu bekerjasama dengan pihak swasta. Sebenarnya semalam sahaja saya barulah memperkongsikan satu mesyuarat denganlah Bank Negara, Syarikat Telco, kebanyakan syarikat telco pun sudah hadir dan jugalah Persatuan Bank Malaysia dan jugalah Persatuan Institusi Perbankan Islam Malaysia di Parlimen di Blok Pentadbir untuklah membincang bagaimana kita boleh seraraskan usaha kami untuklah menangani, untuklah pastikan bahawa kempen anti-scam yang dilancarkan oleh mereka sendiri, oleh setiap agensi ataupun organisasi sendiri, kita boleh dapat satu coordinated effort untuk pastikan bahawa kita boleh ada pencapaian yang lebih impactful, yang lebih berimpak. Jadi kami selalu welcome, alu-alukan kerjasama daripada agensi kerajaan ataupun pihak swasta, kerana seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Langkawi bahawa kerjasama antara kerajaan dan juga swasta adalah amat abad diperlukan untuk menjaya kempen anti-scam ini. Sekian sahaja. Terima kasih, Datuk Speaker. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Berikut.